So hari ni Ira nak share dengan korang makeup tips for pregnant women. Okay, untuk kepada semua yang pregnant sekarang ni, so korang kena aware yang you punya skin condition. Please select the right product untuk korang punya skincare regime. For example, setengah pregnant women tu dia hormon tu dah jadi kacau bila. Sometimes ada yang terlebih glow, sometimes ada yang terlebih kering. Jadi produk skincare yang sesuai dengan perubahan kulit korang. Try adjust for more moisture untuk kulit yang kering and fine and oil free product untuk kulit yang berminyak. Please stay away from paraben and alcohol. Kurangkan penggunaan acids dekat muka ketika mengandung. Walaupun pregnant, wajib guna sunscreen. Ada antara korang yang mengandung mengalami pregnancy allergy, skin yang sensitif terhadap matahari. So dengan penggunaan kuantiti sunscreen yang betul, boleh mengurangkan kesan hyperpigmentation dekat kulit. Okay, untuk cover blemishes, paruh ataupun pigmentation, you all boleh menggunakan foundation ataupun concealer yang lightweight yang boleh blend seamlessly dekat kulit. Tak perlu pakai satu muka pun, apply on the spots where you need it. Ataupun you all boleh go for powder. Kalau you all rasa your natural skin glow dah tak ada, jangan risau. Dia apply sedikit blush ataupun bronzer untuk bagi muka tu nampak lebih fresh. Untuk refresh balik skin ataupun makeup, you all boleh spraykan dengan facial spray. Kalau boleh, minumlah banyak air dan gunalah moisturizer dengan oil and fragrance spray. Kurangkan pengambilan any chemicals yang berlebihan. For example, salicylic acid. Korang tahu salicylic acid tu sangat bagus untuk cleanse the pores and minimaskan jerawat. Kalau penggunaan yang berlebihan boleh lead to serious birth defects. Anti-aging products pula boleh elakkan penggunaan retinoid yang berlebihan ataupun any products yang mempunyai high percentage in retinoid. Last but not least, follow your doctor's advice dan enjoy your pregnancy journey. Untuk lebih banyak lagi skincare tips, jangan lupa follow, like, comment dan share. Bye!